Video. Dah. Ha. Okey, kita buka. Dah. Okey, kita buka apa benda dalam ni. Sebenarnya ada juga yang ni dia apa? Buka lepas tu dia balik pada. Good. Apa? Gode. Okey. Ini juga dia. Saya tengok dalam tu. Saya tengok dalam YouTube. Kenapa dia main macam ni macam ni? Saya tengok dia tu. Tekan ini juga payah. Tekan sampai bunyi sampai lepas. Tekan lagi. Tolak dia hidupkan. Jadi yang ni kiri kanan dia kena balance. Depan belakang kena balance. Depan belakang sampai. Stabil kan? Kiri kanan je lah kena balance dia. Dia Lepas kalau untuk pergi tu ke depan salah depannya kan. macam dua belakang. Ya betul. Belakang lah. Belakang Brake dia masih kena belakang sikit kan. kalau ada sensor, dia sense you punya pedal ya. Tekan sekali, tekan sekali lagi, tekan sekali lagi, dia mati. Dan 2-3 kali dia akan buka dia memang.
Bye.